guys, so I will talk about this BeeBudz honey. So BeeBudz honey dia ada dua preserve, satu ialah honey lemon dan satu ialah honey berries. Honey berries ni dia dibuat daripada 4 types of berries dan ada dua jenis packaging. Satu dalam bentuk sticks macam ni yang easy to carry dan dalam satu lagi bentuk ialah dalam bentuk botol yang anda boleh gunakan everyday. So let's taste it. So first I want to try this honey lemon.